Untuk kamu orang semua, apa khabar? Sihat ke? Semoga sihat seperti saya di sini ya. Okey, sekejap lagi kita nak share video event kita, iaitu gawai keamatan ya. So, sebab dah nak dekat hari gawai, so kita kena sharing. Kalau di Sarawak dipanggil pragawai macam tu. Okey. So, kita sharing dengan kamu orang nanti, okey? Harap sudi menonton ya. Okey. Love you guys. See you guys. Love you. See you.